Hutan Simpan Sabal merupakan antara hutan simpan yang terdapat di Sarawak yang terletak di daerah Semunjan, iaitu 74.5 km dari Bandar Kuching. Hutan simpan berfungsi sebagai kawasan pelindungan hidupan flora dan fauna yang membekalkan sumber makanan, perubatan, kawasan tadahan air bagi keperluan masyarakat setempat. Hutan Simpan Sabal di daerah Semunjan telah ditubuhkan pada tahun 1927 dengan keluasan seluas 7,322 hektar. Pada tahun 2018, kawasan hutan simpan ini telah di sebahagian besar telah diwartakan sebagai kawasan Taman Negara Sabal dengan meninggalkan baki hutan simpan Sabal seluas 2,612 hektar. Hutan Simpan Sabal merupakan satu pusat di mana Jabatan Hutan melaksanakan berbagai program. Pada tahun 1974, Sabal Agroforestry Project telah ditubuhkan di sini bertujuan untuk memulih kawasan-kawasan yang telah terosot akibat pertanian pindah, akibat aktiviti pemalakan. Dan pada tahun 2019, apabila kempen penghijauan Malaysia dijalankan, kita melaksanakan projek program restorasi hutan di kawasan ini, dan kebanyakan peserta-peserta kita adalah terdiri daripada badan korporat, agensi-agensi kerajaan, di mana mereka datang ke sini untuk menanam pokok, dan sebahagian daripada pokok itu adalah untuk dijadikan sebagai rekod di bawah kempen penghijauan Malaysia. Kerajaan Malaysia Sarawak telah mensasarkan komited untuk menanam sejumlah 37 juta dalam tempoh 5 tahun. Jadi kita sedang giat dan rancak menjalankan aktiviti penanaman di kawasan Sabal ini. Jabatan Hutan Sarawak bertanggungjawab melaksana dan mengurus hutan di Sarawak sekaligus merangka pelan masa depan hutan yang bukan hanya berfungsi sebagai kawasan pelindungan, malah sebagai kawasan rekreasi, ekopelancongan. Antara objektif pusat ini nanti dengan kita akan kita telah cadangkan untuk dibuat bangunan yang cantik juga di area Sabal ni. Keutamaannya adalah untuk mempergiatkan lagi pendidikan berkaitan dengan hutan, terutama ladang hutan, fast growing species yang ada di Sarawak ni, dan juga hutan asli kita. Dan yang kedua adalah untuk aktiviti social forestry, contohnya aktiviti rekreasi yang akan kita pertingkatkan lagi untuk kegunaan masyarakat, untuk dijadikan tempat masyarakat camping, untuk jogging ya di sini. Kerjasama dengan NGO juga membantu Jabatan Hutan membuat penyelidikan dan pendidikan di Hutan Simpan Sabal. Ya, untuk di Sarawak ni kita ada bekerjasama dengan JICA, Japanese Association Japan, dari Japan, untuk program restorasi di negeri Sarawak, dan setiap tahun mereka membawa ramai volunteer daripada Jepun ke Sarawak ni. Dan bermula lama dah, 29 tahun lepas lah, daripada 29 tahun lepas mereka telah membawa ramai volunteer-volunteer terdiri daripada murid sekolah, orang tua kebanyakannya, untuk menanam. Mereka sangat seronok sekali bila berada di Sarawak dan menanam pokok. Saya dari Japan Malaysia Association. Saya tanam pokok di Sarawak sudah 28 tahun sudah, dengan kerjasama dengan Sarawak Forest Department untuk tanaman pokok di PDS Sarawak. Ini memang sangat baik sebab mungkin ini tanam pokok akan datang next generation for the world. So saya invite itu dari Japan student untuk tanaman pokok ini hari. Hello, I am Hinako. I'm from Japan, Tokyo. I like plant tree.
It's Kana Yamada. I'm from Japan. I like it Sarawak. Penerokaan hutan yang berleluasa akan menyebabkan kemusnahan habitat semula jadi selain mengancam sumber makanan mahupun perubatan. Dengan adanya hutan simpan ini, kita mampu mengkonservasi kembali hidupan flora dan fauna untuk kesejahteraan masa depan. Nursi Latalaha untuk Cerita Pagi Sarawak.